Yo no he ido. Mission failed. Operation is a go. Fire in the hole. Mission failed. Di pejuang tu selalu tembak tak cara. Dia ada semua tu. Nice. Kau satu kah? Tak di ya. Kiri. Double kill. Headshot. Thanks. Aku isi semua dia. Tengok. Hello, yeah, over. Bahaya hari. Operation is a go.
L1 dia dah mati. Hukum aku dia pergi L eh. Masuk, baru masuk L. Nak keluar Emma. Dia dia eh, dia belakang L. Dia dah dia tu house top. House top ni? Haa. Tak rasa dia pergi tank. Dia kau jaga tank ke? L nanti dia berapa? Hey, bagus nak pergi teleport man. Kau tak ada diri tau. PD kau. Diri ya, diri. Dulu cacat aku. L2. Double kill. Mission Sini balik. Kota balik. Headshot. Nice. Dah hold satu. Dah titik satu sini. Dua diri ya. Makan diri. Aku nampak B ya. Diri satu. Alamak, tu bisa kutut. Dia lag bodoh. Aku semua apa eh. Yelah. Kalau aku tak kasi information. 23 dah. Tan eh 23. 23 bukan 23. 23 plus 3 Mission accomplished. Apa? Ero. Makan. Makan dah tadi. Kau macam ni. Ini top. Mission accomplished. Ini apa bos mai isap lah.
tahu. Dia record ke tak record tadi? Double kill. Ni, ni hack. Apa tu? Apa tu dengan L? Aku stop. Aku stop lah. Apa mana? Apa bangsa? Apa suci? Didi. Mission accomplished. Toleh, esok boleh kau. Dekat house top satu, house top dua, itu dekat kokoh satu. L satu ya, L apa? L dua. Itu L satu didi. Haa, last L. Tak ada ya? Ada, ada. Kau tak matilah anak bapak gempa tu. Serius ah? Tembak dia berapa kali ni? Kalau tembak dia, dia pun tak dia. Tak. Si ya. Dah lama dia. Tak je. Aku nampak kau. A bomb has been planted. Satu kakak. Apa baik saya nama dia? Yazid. Kau nak masuk ya. Eh, kakak. Yazid. Mampu sebal barang. Mission failed. Sama aku dia ni. Power lah tu. Tak ada power. Okay, Tak jangan tu. Mati! Tak boleh satu meeting tu.
Mission accomplished. Daddy, stay out of here. Take no prisoners. Oh, that's MG, you're good. You! Bodohlah dia tembus. Mission accomplished. Whoa. Operation is a go. Let's see you. No. Serius tu? Ha? Ya. Ha? Grenade. Ha? Mission accomplished. Oh, dia mati tu. Bukan yang mati tu. Sana lah dia, sana. Balik ni jauh lagi. Huh? I don't know. You ask me. Dodo. Ini lagi di pro kak. Di meru siapa ni? Siapa ni? Meru. Mission failed. Take no prisoners. Mana ni? Mana dia? Dekat meeting lah. Team victorious.